...dengan perubahan persekitaran. Empat leburaya pulau lintas turun melayu tengah malam ini. Assalamualaikum dan salam program Malaysia. Berita tengah malam bersama saya, Sahih Samsuddin. Jangan terpedaya manifesto bulan dan bintang. Sebaliknya, ujar Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, segala intipati dalam bajet 2023 merupakan janji yang akan dan mampu dilaksana dari segi kewangan. Ujar beliau, bajet tidak boleh ditipu dan semua yang dijanjikan telah dikaji secara teliti sebelum dibentang. Ada beza antara bajet yang dibentangkan dengan manifesto manifesto nanti macam-macam manifesto akan keluar langit bintang bulan semua dia janji kalau boleh bulan dibawa turun jatuh ke riba kalau boleh dia orang akan janji apa saja tetapi cukuplah sekali terkena jangan kita lupa tetapi apabila kita bentangkan bajet Duit telah tersedia. Itu beza dia. Kita bukan janji kosong. Bajet 2023 berjumlah 372.3 bilion ringgit dibentang pada 7 Oktober lepas sebelum parlimen dibubarkan 3 hari kemudian. Pada program berasingan di Bandar Baru Kedah, Perdana Menteri mengingatkan ahli Barisan Nasional sedar dan tahu siapa kawan dan lawan parti itu dalam pilihan raya umum ke-15 PRU15 tidak lama lagi. Tegasnya senjata dan peluru milik BN perlu dielak daripada terkena parti sendiri. Dan kita mempunyai banyak peluru-peluru. Saya dah sediakan peluru yang banyak. Yang pertamanya, bajet. Bajet tu kena dihebohkan kepada rakyat. Kalau di Kedah ni, nelayan di Kuala Kedah dapat 300 bulan duduk rumah pun dapat 300 bulan tak payah tahu gajian bagi lagi 300 bulan pesawat padi di Kedah dua musim kita bayar waktu bertumbuh padi masak 200 bulan 4 bulan kerana dua kali dua kali setahun 400 800 ringgit kita bagi kepada pesawat tak termasuk subsidi baja subsidi benih dan benih padi dan sebagainya semua kita beri kepada rakyat kita. Pendori getah dulu pendori getah dapat 2 bulan saja bulan 11 bulan 12 saya kata bulan 11 bulan 12 tengkujuh bersambung sampai bulan 1 sampai bulan 2 jadi kita bagi kepada pendori getah RM200 sebulan kali 4 bulan waktu musim tergunung dapat RM800 sebulan ini kita buat untuk tengah rakyat. Beliau berucap pada program Solidariti Kestabilan dan Kemakmuran di Dataran Serdang. Hadir sama Pengurusi BN Datuk Seri Ahmad Zaid Hamidi dan Pengurusi BN Kedah Datuk Seri Jamil Khil Baharum. BN menyasarkan sekurang-kurangnya 11 kerusi parlimen di Kedah untuk dimenangi pada PRU ke-15 ini. Lapor berita secara bertanggungjawab tanpa langgar etika dan undang-undang berkaitan. Itu peringatan Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa kepada petugas media sepanjang membuat liputan PRU15. Tegas beliau, penyampaian maklumat yang cepat, tepat serta difahami rakyat sebahagian daripada pendekatan menjayakan proses demokrasi berparlimen di negara ini. Dalam saat yang begini, banyak juga pemberitaan yang akan melanggar etika tertentu akan menggunakan kesempatan untuk membuat hasutan dan sebagainya tapi peringatan yang nak kita berikan ialah sebagai sebuah negara yang mempunyai undang-undang dalam suasana kebebasan media jangan melanggari mana-mana peraturan dan undang-undang yang sedia ada kerana walaupun dalam keadaan musim pilihan raya dan caretaker government the rule of law still prevail Beliau berkata kepada pemberita selepas menyampaikan amanat kepada petugas media RTM yang akan bertugas pada PRU15 di Angkasa Buri. Dalam pada itu, Kementerian Komunikasi dan Multimedia mengambil inisiatif berbincang dengan Agensi Pakar Keselamatan Cyber Kebangsaan, Cyber Security Malaysia CSM, bagi mengatasi masalah pencerobohan cyber menjelang musim pilihan raya umum ke-15 PRU15 ini. Timbalan Menteri Datuk Zahidi Zainul Abidin berkata, pencubaan cyber yang pernah dikesan pada pilihan raya lepas perlu diberi perhatian. Menurut Datuk Zahidi, ketika PRU14 lalu, ada telefon bimbit sesetengah calon menerima panggilan spam dan digodam. Jadi kita lihat kali ini, kita kerajaan, kita cuba berbincang dengan cyber security supaya kita cepat melaporkan kepada cyber security supaya mereka dapat counter balik Siapa yang telah mengadakan apa uh, hacker ni dan sebagainya kita tengah usahakanlah kita buat persediaan kadar tol empat raya di bawah pengendali kumpulan projek lintasan Kota Holdings dan Rapid Pro Lintas diturunkan antara 8 dan 15 peratus berkat kuasa tengah malam ini. Lebuh raya berkenaan adalah lebuh raya bertingkat Ampang Kuala Lumpur Akleh, lebuh raya koridor Gatri GCE, lebuh raya Kemuning Shah Alam LKSA dan lebuh raya lingkaran penyuaian trafik Kajang Silk. Pengguna lebuh raya Akleh akan menikmati pemotongan 15%, manakala tiga lebuh raya lain masing-masing diberi penurunan sebanyak 8%. Pengurangan kadar tol itu membabitkan kenderaan kelas 1, kelas 4 dan kelas 5. Penurunan kadar tol itu menandakan keprihatinan kerajaan terhadap masalah rakyat yang berdepan kenaikan kos sara hidup. Rakyat warga Israel Nas Daily yang dikesan memasuki negara ini menggunakan pasport dari negara St. Kitts and Nevis. Ketua Pengarah Imigresen Datuk Seri Khairul Zaimi Daud berkata Nas Daily atau nama sebenarnya Nusir Yassin mempunyai dua kerakyatan iaitu Israel dan St. Kitts and Nevis iaitu negara dari Kepulauan Caribbean. Beliau seorang warga negara Israel. Apa yang ingin saya jelaskan di sini ialah beliau ini masuk ke Malaysia dengan menggunakan pasport negara lain. Bukan pasport daripada negara Israel ini. Beliau menggunakan pasport Saints, Kitts and Nevis iaitu sebuah negara di dalam community Caribbean Community yang mana kerajaan negara di Saint Kitts and Nevis ini saya fahamkan boleh diperolehi oleh rakyat daripada negara lain. Beliau ditemui pada majlis perasmian program 3P di Pusat Reintegrasi Penghuni Mantin. Nas Daily memasuki negara ini pada 15 Oktober lalu dan keluar pada 16 Oktober. Buat masa ini, tiada tindakan dari segi akta imigresen dikenakan ke atas Nas Daily kerana kemasukannya secara sah sebagai pelancong umat Islam di negara ini dinasihat untuk melaporkan kepada pihak berkuasa Jabatan Agama Islam Negeri masing-masing sekiranya mendapati terdapat pendakwah jemputan dari luar negara yang meragukan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Idris Ahmad berkata, kerjasama daripada semua pihak amat diperlukan bagi memastikan pihak berkuasa agama negeri dapat menjalankan siasatan terperinci sekaligus membendung pendakwah tidak diiktiraf. Katanya lagi garis panduan JAKIM Jabatan Kemajuan Islam Malaysia menetapkan bahawa pendakwah yang tidak bertentangan dengan ahli sunnah wal jamaah adalah dibenarkan melainkan mereka yang menimbulkan konflik dan perpecahan. Sebab itulah kita tamanya nak belajar tu biarlah dengan guru. Okey, cari guru nak belajar. Guru pula guru yang mursyid. Ha yang beramal dengan ilmu dia. Yang ketiganya kita proper tengok. Dia tu tengok. Yang kita banding dengan hak yang ustaz-ustaz yang ada otoriti yang menguraikan agama. Kalau agak pelik-pelik sangat tu tak boleh ikutlah. Dan kalau perlu kita reportlah kepada jabatan agama untuk bertindakkan. Beliau berkata demikian ketika ditanya mengenai isu membabitkan seorang pendakwah yang dikatakan berasal dari keturunan Nabi Muhammad SAW yang datang ke Malaysia untuk mengadakan ceramah di beberapa negeri. Beliau ditemui media selepas Majlis Kesyukuran Tamat Operasi Haji dan Penghargaan Sahabat Korporat Musim Haji 1443 Hijrah di Menara Tabung Haji di Ibu Negara. Tabung Haji TH akan meneruskan bantuan kewangan haji secara bersasar bagi memastikan ia dimanfaatkan sepenuhnya oleh golongan yang paling memerlukan. Langkah itu diambil walaupun kos haji muasasa dijangka terus meningkat sekitar RM31,000 seorang pada tahun hadapan berbanding RM28,632 tahun ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Senator Datuk Idris Ahmad berkata, pihaknya sentiasa memantau dan bekerjasama dengan TH bagi memberikan perkhidmatan terbaik dengan kos berpatutan kepada jemaah. Saya kagum dengan komitmen dan kerja keras yang ditunjukkan justru sabas dan terima kasih saya ucapkan kepada semua petugas yang telah menabuh khidmat bakti sepanjang operasi haji 1443 Hijrah sama ada di tanah air ataupun di tanah suci. Beliau ditemui pada Majlis Kesyukuran Tamat Operasi Haji dan Penghargaan Sahabat Korporat TH Musim Haji 2022 di Ibu Negara. T.H. memaklumkan kejayaan operasi haji musim ini adalah hasil sokongan penuh diberikan pelbagai pihak terutama agensi kerajaan dan swasta. Kecemasan boleh saya bantu? Encik, ada motor aksidenlah dekat sini Encik. Langkah gajah aku. <coughs> Encik, ada kebakaranlah di alamat 5 Jalan Tembikai, Sya Alam. PGO dari FRT Sya Alam didapati tiada kebakaran berlaku di sini. Over. 1999. Gunakan dengan berhemah. Mau Seorang pekerja kilang ditahan reman empat hari sehingga Sabtu bagi membantu siasatan kes penipuan urusan pembelian ternakan lembu untuk ibadah korban Mei lalu. Ketua Polis Daerah Kemaman, Superintendent Hanyan Ramlan berkata lelaki berusia 25 tahun itu ditahan polis di Shah Alam Selangor kira-kira pukul 10 malam semalam. Menurut Superintendent Hanyan Ramlan, beliau menerima aduan daripada empat pengadu sekitar daerah Kemaman yang mendakwa suspek menawarkan harga lembu lebih murah daripada harga pasaran untuk ibadah korban. Bagi meyakinkan pembeli, suspek menghantar gambar ternakan selain membawa mangsa ke kandang lembu di kampung Mak Cili yang didakwa miliknya. Mangsa yang mempercayai perkara tersebut membuat bayaran penuh namun tidak menerima lembu dijanjikan sehingga gagal melaksanakan ibadah korban tahun ini kerugian keseluruhan masih dalam siasatan dan kes disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Polis Kelantan merampas pelbagai jenis dadah dianggarkan bernilai hampir RM125,000 dalam tiga sebuah berasingan di tiga daerah di negeri itu semalam. Turut ditahan tiga lelaki berusia antara 22 hingga 41 tahun dipercayai pengedar dadah. Menurut Ketua Polis Kelantan, Dato' Muhammad Zaki Harun, kesemua suspek direman seminggu bermula hari ini dan semalam. Rampasan dadah terbabit dipercayai untuk pasaran seluruh negara dan boleh digunakan kepada 6,657 penagih. Kalau dia nak bawa secara besar-besaran, mungkin dalam situasi sekarang dia tak berapa yakin, mungkin dia bawa secara runcit. Jadi kalau kita jumpa bekalan yang, apa ni, yang kecil pun, tak semestinya untuk pasaran tempatan saja itu kita akan uh, buat siasatan lanjut. Yang pentingnya walaupun banyak walaupun sikit tindakan akan terus kita ambil. Kes disiasat di bawah seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Lebih 3000 papan telur ayam pelbagai grade habis dijual dalam tempoh 3 jam di sebuah kedai pemborong telur di Bandar Chukai, Kuala Terengganu hari ini. Orang ramai beratur panjang sebelum kedai dibuka pada pukul 9 pagi. Pemilik kedai, Alfian Ibrahim berkata, kedainya mula diserbu pelanggan seawal pukul 7 pagi. Hari ini kita dapat bekalan daripada ladang 3100. maknanya kita kita terima telur daripada subuh tadi. Kita buka, buka kedai 7.30. 7.30 maksudnya 10.30 itu dah habis. Maknanya 3 jam dah. Aa, dengan jumlah yang 3,100 tu. Bekalan sekarang ni uh, terhak sikit lah. Biasa kita dapat daripada ladang lebih kurang 3,000 sekali satu trip lah. Sekarang ni uh, tak sampai 3,000 lah. Kadang-kadang 2,500, 2,000 macam tu. Dulu maksudnya kalau kita order tu dia tak ada apa dia tak ada uh, potong lah. Ha, mana kalau kita nak 3,000 dia bagi 3,000. Nak 4,000 bagi 4,000. Sekarang ni limit. Maksudnya limit kadang-kadang 2500 tak sampai dengan apa yang kita order lah. Justru, pembelian terpaksa dihadkan antara dua hingga lima papan bagi seorang pembeli dan peniaga makanan. Pelanggan yang datang bukan sahaja dari daerah Kemaman, malah ada yang sanggup memandu lebih 60 km dari Kuala Terengganu dan Kuantan. Sektor perniagaan dan pelaburan perlu memanfaatkan peluang dan potensi besar yang ditawarkan ekonomi Islam global. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Datuk Seri Mustafa Muhammad, ini berikutan terdapat peralihan jelas ke arah barangan dan perkhidmatan mesra muslim disokong keyakinan terhadap konsep halal. Global Muslim spending reached 2 trillion US dollars in the year 2021 across various sectors such as food, fashion and finance. There were also 3.6 trillion US dollars of Islamic finance assets such as sukuk and Islamic bonds. Berucap pada Forum Perniagaan Muslim Global 2022 secara maya, jelasnya prospek ekonomi Islam global juga cerah. Permintaan bagi barangan dan perkhidmatan halal dijangka meningkat dengan perbelanjaan global diunjur mencecah 2.8 trilion dolar menjelang 2025. Selaras usaha memperkasa usahawan wanita, terutamanya daripada golongan B40, Usanita Senan Berhad memetrai usaha sama dengan AirAsia Asia Academy kerjasama memfokuskan peluang dalam ekonomi digital. Ia juga sebahagian inisiatif program teknologi digital Usanita untuk menyediakan kursus latihan pada harga mampu milik kepada pengusaha kecil dan sederhana PKS di seluruh negara. Latihan diberikan termasuk pemasaran digital, analisis data dan keselamatan cyber selaras usaha membantu usahawan wanita mendigitalkan perniagaan mereka supaya kekal kompetitif menurut Ketua Pegawai Eksekutif Usanita Senang Datin Azliana Hassan, sebagai permulaan pihaknya menyasarkan 3,000 usahawan wanita dilatih menerusi program berkenaan. Dan sepanjang program yang kita dah lakukan daripada tahun lepas hingga ke hari ini, uh, new registration yang kita lihat ada penambahan setiap hari. Jadi uh, target uh, Usanita, uh, perintis Usanita untuk uh, menggunakan platform AHR Academy ini, kita mensasarkan around 3,000 eh, yeah, 3,000 eh, yeah, pada peringkat awal dan uh, ni, uh, tambahan uh, daripada 3,000 tu akan kita buat dari semasa ke semasa. Peserta akan dipantau menerusi sistem pengurusan pembelajaran LMS. sebenarnya akses kami ni tak memerlukan apa ni broadband yang tinggi lah. Dia, dia boleh masuk ke dalam apa ni rural areas ke broadband yang yang, yang apa yang kurang pun boleh dapat akses dalam telefon mereka. Jadi boleh dia boleh belajar. Uh, kalau tak ada telefon tak ada apa-apa pun dia boleh pergi ke pusat kan ada pusat komunikasi dalam yeah, dalam ya uh, yeah, community yeah. itu dia boleh belajar kat situ juga apa yang mereka perlu cuma e sahaja usaha itu diharap menjadi pemangkin ruang kerjasama dengan lebih banyak syarikat korporat selain agensi dalam usaha membantu usahawan wanita penggunaan aplikasi digital di negara ini lebih memfokuskan ke arah pembangunan produktiviti negara namun usaha mengawal penularan aktiviti negatif di negara ini seperti penyebaran maklumat palsu dan sabsis akan terus dilaksanakan menteri komunikasi dan multimedia tan sri anam musa berkata rtm memainkan peranan dalam memastikan penyebaran maklumat yang penting tepat dan sahih Beliau juga yakin masyarakat di negara ini cukup matang dan bijak dalam menangkis aktiviti negatif berikutan ledakan digitalisasi ketika ini. Jadi kempen-kempen ataupun kegiatan advokasi ini boleh terus dimainkan dan di sini RTM mempunyai peranan yang penting untuk menyebarkan maklumat advokasi supaya perkembangan digital digitalisasi ini terjurus ke arah yang positif bagi rakyat. Beliau berkata demikian selepas sesi temu bual bersama National FM bersempena majlis ramah masa bersama DJ dan penerbit radio di Wisma Radio. 10 banduan warga asing bakal pulang ke negara asal setelah tamat menjalani program penempatan, pekerjaan dan pendapatan 3P. Program 3P yang diperkenal Jabatan Penjara Malaysia itu bertujuan melancarkan proses penghantaran bantuan warga asing untuk pulang ke negara asal serta mengurangkan kesesakan di penjara. Timbalan Komisioner Jeneral Penjara Pemasyarakatan, Datuk Ibrisam Abdul Rahman berkata, inisiatif berkenaan dapat membantu tahanan mengumpul wang saku dan pulang ke negara asal tanpa melalui penempatan depoh tahanan imigresen bandar-bandar uh, asing ni uh, yang layak sebelum bebas kita adakan pekerjaan untuk mereka supaya mereka ada pendapatan dan membolehkan beli tiket uh, tiket penerbangan dan juga wang saku untuk mereka balik ke negara asal dia. Beliau ditemui pada majlis perasmian program 3P di Pusat Reintegrasi Penghuni Mantin. Program itu merupakan hasil kerjasama antara Jabatan Penjara Malaysia, Jabatan Immigration Malaysia, Kedutaan Besar Republik Indonesia dan syarikat Yoshitech Precision Engineering M. Sundan Berhad. Berkesan dan inklusif daripada Kementerian Pendidikan perlu bagi memupuk minat golongan muda dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM. Selain itu, Timbalan Pengarah Penyelidikan Institut Matematik Kejuruteraan Universiti Malaysia Perlis, Muhammad Nazri Abdul Halif berpandangan, libat urus bersama penggiat industri juga harus dilaksanakan bagi mengenal pasti punca ia kurang diminati. Kita perlu mencari punca di mana sebenarnya yang pelajar ini makin tak minat. Adakah sama ada kualiti pengajaran, Adakah pelajar melihat benda itu sebagai sesuatu yang menarik? Ataupun pelajar hanya melihat sains dan matematik ini sesuatu yang, sesuatu yang sangat susah, sangat membebankan. Tambahnya, kaedah pengajaran dan pembelajaran yang lebih menarik boleh meningkatkan minat pelajar terhadap STEM. Antaranya melalui program Sembang Santai mengenai pendidikan STEM atau menerbitkan program TV khas berkaitan STEM dikendalikan saintis terkenal atau <tuh>. selebriti. Liga Bola Sepak Malaysia MFL memansuhkan pelaksanaan peraturan jaringan tempat lawan atau away goal dalam kejohanan kalah mati. Pemansuhannya berkuat kuasa hari ini selaras dengan perubahan masa kini. Badan Pentadbir Liga Malaysia itu dalam kenyataannya memaklumkan ia melibatkan artikel 263-4 dan 6 peraturan pertandingan dalam manual Liga Malaysia. Yang berkaitan peraturan semasa untuk menentukan kelab pemenang dalam pertandingan kalah mati yang turut merangkumi peraturan jaringan tempat lawan kenyataan MFL itu menyebut UEFA telah memutuskan untuk memansuhkan peraturan jaringan tempat lawan bermula musim 2021-2022 sementara AFC pula memaklumkan akan melakukan perkara sama bermula musim depan. Perubahan peraturan ini bermakna perlawanan yang terikat secara agregat selepas 180 minit timbal balik akan dilanjutkan ke masa tambahan selama 30 minit. Jika kedua-dua pasukan masih terikat, maka pemenang perlawanan akan ditentukan melalui sepakan penalti. Dalam pada itu, MFL mengesahkan pemansuhan tersebut akan berkuat kuasa dalam kejohanan Piala Malaysia yang dijadual membuka tirai pada 26 Oktober ini. Pelumba negara Syarifuddin Azman atau lebih dikenali sebagai Damok mengharapkan keadaan cuaca memihak kepadanya pada saingan kejuaraan dunia MotoGP Malaysia di Litar Antarabangsa Sepang hujung minggu ini. Meskipun cuaca diramalkan hujan sepanjang tiga hari saingan namun Damok mengharapkan keadaan sebaliknya supaya dapat merealisasikan impian menaiki podium Moto3 buat kali pertama di hadapan penyokong tanah air. Ah uh, yes mampu capai target sebab a uh, sebab trek ni adalah trek saya sendiri so memang makanan saya so saya tahu kat mana uh, boleh meminta uh, pelumba lain uh, tapi dalam pada masa yang sama juga saya perlu uh, melihat uh, cuaca juga sebab sekarang pun uh, hujan so dekat Sepang ni kalau hujan uh, litanya agak licin so kat situ perlu berhati-hati dan saya perlu mencari setup bike yang uh, terbaik untuk uh, hujan Damok yang beraksi bersama pasukan Vision Track Racing Team atas tiket wildcard berazam mahu sekurang-kurangnya menamatkan saingan di pentas podium. Beliau menyifatkan ia sebagai hadiah istimewa kepada peminat sukan pemotoran negara yang menyokong beliau selama ini. Aku pelumba with you Yamaha RNF MotoGP team Carl Crutchlow Low gembira dapat kembali bersaing di litar antarabangsa Sepang yang disifatkan cukup mencabar. Jelasnya setiap pelumba akan diuji dengan cuaca yang tidak menentu hujung minggu ini. Circuit is difficult circuit because um, it's uh, it's technical. You know there's a um, A lot of different corners at different speeds. Um, so to set the bike up for for this and and how you feel and also your riding style is is very different in in different areas of the track. Um, but you know it's the same for everybody. The track is uh, is difficult at this time of the year with with how greasy it gets because of the um, uh, the weather, the weather situation. Uh. barisan pemain muda yang dipilih menggalas cabaran negara pada kejohanan golf amatur dunia WAGC 2022 perlu mempamerkan majlis sekiranya mahu disenaraikan ke Sukan Si Kemboja 2023. Presiden Persatuan Golf Malaysia MGA Tan Sri Muhammad Anwar Muhammad Nur berkata lima pemain dipilih tidak pernah mewakili negara pada mana-mana kejohanan peringkat antarabangsa. Jelasnya mereka perlu berusaha mendapatkan mata merit secukupnya bagi menempatkan diri dalam pasukan kebangsaan. Lima pemain berkenaan ialah Muhammad Firdaus Ahmad, Ryan Low, Muhammad Faizal Hussein, T. Magentiren dan Syarul Hirman Azmi. Jadi kalau mereka ada World Amateur Golf Ranking (WAGR) tinggi dan boleh uh, lebih baik daripada pemain-pemain nasional sekarang uh, dalam list uh, kami MDA mereka boleh mewakili uh, sukan si. Beliau berkata demikian selepas pelancaran WAGC yang akan disertai kira-kira 500 peserta daripada 40 negara bermula 12 hingga 19 November depan. Berita tengah malam berakhir di sini. Dapatkan perkembangan saya sepanjang masa melalui portal Berita RTM di berita.rtm.gov.my. Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia dan selamat malam.